Hi, Shemi. Okay. Hi, Shemi. Hi, Shemi. Kat kamera. Hi, Shemi. Badan ada sebelah. On the way back. Balik. Dari kelas. Shemi lah. Balik dari PCC tadi. Main sim sosial. Siapa Min? Add neighbor. Yeah, I will post it. Lalu lagi nanti video-video sebelum ni akan post lah. Tunggu masa aja. Tak hati lah. Bukan tak hati, malah lah macam. Malah gila nak buat. Satu hari satu vlog. Demi senyap lah. Nampaknya macam nak hujan lagi. Tak petang hujan. Musim tengkujuh. Tengkujuh kan? Musim tengkujuh kan? Oh, belakang tu gelap. Belakang suai. Depan suai. Ini pukul apa? 4 lebih kan? Empat dua puluh. Hei, kata jawab. Cakap je lah. Okay. Oh, nampaknya kita terserempak Zul yang memanggil kita. Hey, look. You picked out the gun. Halu itu. Oh, yes. Hey. Jangan. Tepat. Okay. Jom, makan cendol. You? Tak panggil. Mada dah. Mana boleh. Oh. Balik dah. Dia balik pukul 5. Tunggu kak dia. Tunggu sat boleh? Tunggu sini. Lepak ini sat. Nah. Kita lepak ni tu. Tengah jam je. Pergi je bukannya. Bangi tu bukan bangi dekat alam apa. Tepi KM tu. You want to take a risk? Tak apa lah, jom. Okay, let's go!